ini bilik yang kita booking. Ada satu king dan satu single. Kita orang nak pergi keluar makan. Tapi Fayyad dah tidur lah. Empat pula tidur. Jom. Eh, Khalid ni belagak tau. Belagak lah nak pakai winter jacket. Dia cakap tak sejuk. Tengok sini, mau tengok. Tak sejuk ke? Kita tengok nanti, tunggu kat luar. Kita tengok kat luar. Macam mana dia? Lagaknya budak. Tengok dia punya lift. Kecil je. Muat-muat untuk 3 orang. Okey, masuk. Masuk. Macam biasalah, kita bergerak tanpa ejen DIY sendiri. Kenalah tengok map. So, hari pertama kita dekat Istanbul, ke hulu ke hilir, cari bank lah jumpa. Mana tadi bank? Asal apa? Dekat tangan. Tengok sebelah ada apa. Yes, brother. What do you like? You like fish and meat. Salad and bread included. This is for 2 person. If you want 3 person, 4 people enough. Ni dia punya orange juice. Pekat gila. Tak ada ais pula. Yang ni. Macam macam lari. Sedapnya. Ni air papa, air yogurt. Boleh ke makan minum air yogurt? Tak tercekik ke? Masuk dia. Oi. Nak takut. Ini dia berapi. Wah, berapi ya. Kita rasa nasi. Mari. Ayam dia nampak macam kering. Tidak bayar. Selamat. Tuan apa? Boy, girl? Boy. Masya Allah. My bro, take it, my bro. One second, come back. Take it. Yes, very good. Paham, bismillah. My bro. My bro, my bro. And for you, bro, vanilla chocolate. Dah dapat ke? Sedap. Masih hijau. Apa cakap kat macam mana? Okay tak? Banyak rasa. Okay, tunjuk mama ice cream, Farid. Coklat. Rasa? Sedap tak? Sedap tak? Sedap! Hi, good morning. Good night then. Kita on the way nak pergi Hagia Sophia. Hand warmer. Beli siap-siap dekat Daiso masa kat Malaysia. Hari ni temperature 7. Pukul 7:12. Tu dekat sana Hagia Sophia.
dalam 9 minit daripada kita orang punya hotel. Bila kita pijak karpet dia kan, rasa macam basah tau. Mungkin sebab sejuk. Ingatkan basah. Ya. Tak. Sekarang kita kat depan Hagia Sophia dan sebelah sana Masjid Biru. Tapi hari ni sejuknya tak tahan. Dah sejuk gila. Jom kita nak balik hotel sekejap. Nak breakfast dulu. Lepas tu baru kita keluar balik. Pagi macam ni orang tak ramai tau. Nanti bila dah tengah hari sikit lah, orang dah mula ramai. RM90. Tak kain dia. Oh, ada nasi dalam dia. Ni Farid ni tak suka pakai glove. Jadi kita bagi dia hand warmer. Tengok Farid. Hello. Back up. Yes, this is not the same. Banyak kacang. Come, you can try. Wait, stop. Masa dia ni biasa je.
Kawan ke? Atas. Abaya, abaya, lupa. Turkish abaya. Ana sorry. Sudah tak? Tak lah, tak tahu rasa dia. Pin application. Oh, okay. Ustaz. Rasa pahit manis. Sedap. Asal dia punya hangus-hangus tu. Ada. Kita cari bapa punya baju. Harga dia murah. Kalau convert duit Malaysia baru RM37. Teratlah, jom kita beli. Apa? Tak tahu. Mari sabar. Hello. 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 Tidak tak? Manis. Manis. Macam mana rasa? Sekejap. Apa je? Macam kari Malaysia tak? Haa. Turki. Saya rasa kambing sikit. Haa. Rasa hamis di kambing. Rasa dia pelik. Sedap. Sedap. Yap suruh dia yang ni. Tapi tak habis. Sebab tak sedap lah. Tak boleh telan. Mungkin dia punya rempah-rempah tu tak kena dengan tekak. Ni yogurt putih-putih ni. Uish, bau dia macam bau sabun campur sempu. Uish, pening lah bau dia. Rasa-rasa. Satu je try. Tak berani. Cuba satu. Tadi kita rasa dah tadi masuk situ. Rasa dia macam
mula-mula rasa macam rasa shampoo mak batuk. Lepas tu kat sini rasa macam shampoo campur sabun. Owner kedai bagi free pak lava. Pak lava kan? Jom kita try. Oh mak kau. Ush. Saya ada buat air goreng sendiri. Ha? Huh? Baik tu sampai tu. Dia campur gula, dia campur air kekong tu. Wow. Masa apa emang? Sedap, lebih manis. Ha? Lagi? One more? One more? Thank you. You want to take away this one, food? Owner bagi free. Chai pula. Jomlah kita balik. Di hotel jom. Okay, right. So, siang tadi kita sempat beli sikit. Patutnya ada Turkish Delight tapi tak tahulah macam mana boleh hilang. Payat kan? Tak ada rezeki. So jom kita unboxing apa. Apa ada? Ini tudung. Dua helai. Selai tudung ni 40 lira. Oh, yang ni tudung juga. Harga selai tudung ni, ni design terbaru dia cakap. Dia cakap lah. Berapa bayar ni? Lain dia sedap. 70 lira. 70 lira dalam. So ini kita orang beli dekat Waikiki. Jom tengok apa. Banyak juga lah. Tapi tak beli semua. Ada lagi yang tak beli. So ini papa punya. Yang ni harga dia berapa harga ni? Tak ada tag pula. Ni 200 Turki lira. Duit kita dalam 60 lebih. 60 lebih RM. Tebal. So yang ini Farid punya. Duit saya besar sikit, 89. Patutnya kita orang beli juga. Tapi tadi sana macam tak ada. Tak ada design. Lepas tu tak ada design yang berkenan. Lepas tu harga dia mahal. Yang ni harga dia RM399 lira. Dalam berapa ya? Yang ni apa punya? Yang ni berapa lira ya? Yang ni 219 lira. So kita orang beli glove. Nanti nak main salji kat Ulu Duck. Kita orang satu harga dia. Mana apa? 79 lira. Ni 79. Ni Farid punya. Kita orang punya ni Farid punya. Farid punya berapa? 119. So ini je yang sempat kita orang beli.